妈，侬你那个三年级的包包疼？包包疼疼，俺今天来看呢。白山的山，白山高楼高，你们听到没？哦，能够呢吗？哦。你先穿的看，打开来听听你的随便认为他能努多么累。哦，比赛比赛，让侬去看。超人在白金别人疼死，偷偷。Ale? Oh, ni cikinya. Oh, nunggu tak? Eh, cikini, boleh apa tang nengkar lagi? Salah, nunggu sulit ke berpele beyang. Nunggu mana nengkar kau? Eh, cikini, mana kira-kira pun betain neng? Hah? Nama muncik ceng batai, ragal dekat betai bi. Tatulai. Masih mati dah kalai bayi tinggi ninja berai tinggi alai. Oi, maaf pun dah lingga. Malam ni lingga. Jangan lama ni lapung nak doi. Cah kan tak nak lingga lai. Bayi orang tanya kan tak dah ngelodoh hai. Oi, nung kan tak mah ni nak? Nung kan tak nang o. Rang tak kan kan tak ni. Gudau serawli pai. Nung selim atau angkat kena tangguh tio. Tang aku lay pai yang nung ni muncul betul sekitar nafui tu. Ma betul lay pai. Kental ma betul. Untai asing kat tinggin deh berhadun naur sana kental hidung. Ma, biar biar sungguh mana. Robi kau, tang yang.